seperti yang saya dah bagi tahu tadi kan, bila kita dah faham benefit dia kan, so kita senang cakap kawan-kawan kan. Biasanya benda baik ni kan, kita akan terbagi tahu kawan-kawan kan. Macam kita pergi kedai tom yum tu, best lah, sedap lah. Maksudnya kita bagi tahu tanpa orang kedai tu suruh. Tapi bila kita bring kawan-kawan kita, semangkuk tom yum free pun tak ada bagi kan. So memang lumrah kita suka menyampaikan benda-benda yang bagus, tapi kita tak dibayar. Nak tak saya ajar you all kan, promote benda yang you dibayar. Kan best, kan lain kan punya dia. So bila you rasa benda ni, sistem ni menarik kan, dia muncul satu bonus dipanggil sponsor bonus. Sponsor bonus ni maksudnya you masuk member harga ahli RM90 kan. Minggu pertama you dapat recommend adik you join, commission you RM20. Minggu kedua kan, you buat santai-santai kan, minggu kedua you dapat tarik kan? Mungkin ayah you ke kan, you dapat lagi RM20. Tentu mak you ke, and then mungkin kawan you yang lain. You dapat tak kan? Sistem dia satu kepala kita sign up, kita dapat RM20. Seminggu, dua minggu, tiga minggu, empat minggu berlalu kan, tak sedar dah tertaja 4 orang. So berapa commission kita? RM40. So dia tak ada limit tau, dia infinity. Infinity. You boleh recommend berapa banyak you suka. Kalau hari ni rasa nak gaji RM100 hari ni, recommend pada 5 orang, make sure dia sign up. Gaji you RM101. Cuma pembahagian bonus tu dia kira hari-hari, tapi dia tak bagi hari-hari lah ya. You sign up orang 1 sampai 15 Jun ya? Bulan ni lah sekarang eh, Jun 1 sampai 15 Jun, commission you masuk bulan yang sama, hujung bulan Jun. Januari, Februari, Mac, April, Mei, Jun, 30 hari bulan kan. Kalau 30 tu lah, 30 Jun kebetulan kan. So kalau you register orang ni 16 Jun sampai 30 Jun, commission you masuk pada 11 Julai. Nampak tak? Commission ni dia bayar 2 minggu, 2 minggu supaya you tak menunggu lama-lama. Kadang-kadang orang azab kan, tunggu gaji sebulan sekali kan. Aduhai, tengah bulan tu kadang-kadang makan Maggi kan. Kat sini kami tak ajar you macam tu. Kami tak ajar you berjimat, kami ajar you untung. Sebab untung is unlimited. So you faham tak basic dia kan? Ini dia simple. Cuma bonus ni sekali buat, sekali dapat. Tak buat, tak dapat. Tapi saya suka bonus dia yang kedua. Saya panggil top up bonus. Ini yang paling killer dalam bisnes ni. Iaitu dengan tema taja sekali makan sampai mati. Hebat tak kan? Sebab saya tak pernah dengar kan, orang kata dia guna handphone sampai umur 40 lah. Lepas 40 tak nak pakai handphone lah. Pernah dengar tak? Tak. So orang guna handphone sampai bila? Sampai mati. Hidup dia. So dekat sini lah income kita generate berkali-kali. Saya buat insurans dulu pun kan, buat sekali makan mungkin 3 tahun ke 6 tahun kalau dia tak ada lapse insurans dia. Kalau lapse, makan separuh jalan, buat lagi benda yang letih. So benda macam ni bonus tak banyak di awal kan, tapi saya guarantee menaik setiap bulan. So saya panggil passive income, and then dia juga residual income. Passive income means dia, tak, dia dah tak buat nanti kan, tapi duit masuk kan. Residual income, bila kita dah meninggal, tak ada apa dalam dunia ni kan, income kita boleh diwariskan pada anak-anak dan orang tersayang kita. Itu residual income. Kalau kerja makan gaji, ada tak residual income? Tak ada. Kita mati bersama gaji-gaji kita kan. So, dekat sini benefit. Top up ni terbahagi kepada dua, plan A, plan B. Ha? Plan A ni you dah layak kalau top up minima RM20. Kan? Maksudnya you top up RM20, you dah dapat layak. Tapi dia masih bawah RM60. Nampak kan? Masih bawah RM60, minima RM20, you dapat plan A. Plan A company bayar you satu level, dua level, tiga level eh. Level pertama dia bayar you 6%, level kedua 3%, level ketiga 11%. Maksud dia, you ajak kawan you join, dia top up RM10, you terpaksa terima 6%. Terpaksa terima kata. Tak lain. Kawan saya buat bisnes top up, nak beli stok top up banyak modal kan? Yes. Jual RM10, untung baru 30%, 40%. Setuju tak dengan saya? Yeah. Sebab tu dekat LRT you tengok orang jual top up RM10, dia charge 50 sen lagi extra eh? Sebab untung tak banyak. So saya tak perlu jual top up. Orang nak top up tak cari saya. Orang bebas top up di mana-mana kan. KK, Pasaraya KK, 7-Eleven, Sesia Minyak, kan? Maybank to you, CNB Click, bersepah kan. Tu semua franchise kita. Shock tak? Modal RM90, you ada beribu-ribu franchise, tolong jual produk you. Yes. That's the concept. Meremang sekali lagi bulu tengkuk kan. So
yang ni cakap sistem ni best lah, dia terbagi tahu pak mertua dia ke mana kan. Pak mertua dia mungkin you tak kenal lah. Yang bestnya dia topak RM10, you terpaksa terima sekali lagi. 30 sen. Terpaksa terima lagi. Cakap tak nak, dia bagi juga. Best lah kan? Best. So yang ni pun refer kawan dia. You lagi lah tak kenal kan? Dah generasi ketiga lah. Kawan promo kat kawan. Yang bestnya dia topak RM10, you terpaksa terima sekali lagi RM10 sen. Paling tinggi bonus kita kat sini. Yang pertama pun orang jual topak tak boleh lawan kan? Dia jual topak ni susah, orang cari you. Kadang-kadang sekolah dia ketuk pintu, tiga bagi, dua bagi nak beri topak, kacau. Saya tak ada topak kacau. You topak kan, jangan cari saya ya. Saya nak kerja sekali, kita kan saja sekali, buat kerja sekali, makan sampai mati. Lain. Lepas tu, yang ini bonus yang untuk you topak minimal RM20 tapi masih bawah RM60. Sebulan you topak RM5 ke sebulan, terkumpul kan, masih bawah RM60 lah, RM59 tu kan. Tapi bila you sendiri topak RM60 dan ke atas, RM60 dan ke atas sebulan you top up, you dah layak untuk plan B. Company up bonus you. Daripada dia bayar 6%, dia up jadi 10%. Level 2, 3% remain the same. Level 3, naik 13%. Maksudnya kan, kawan you yang ni top up RM10, sepatut you dapat 60 sen kan. Company up jadi RM1. Kawan ni top up RM10, up jadi sama lagi lah, 30 sen lah. Yang ni topak RM1, you terpaksa terima RM1.30. Simple tak biasa? Simple. Duit sen-sen je kan? Tapi you tanya balik dia, adakah dia sebulan topak RM10 je? Nampak tak? Mungkin RM30 kan? Mungkin RM60. Kalau yang ni topak RM60, berapa komisen dia kat sini? RM6 tau. 10% daripada RM60, RM6. Buta-buta je dapat. Macam Kak Zee RM300. Kalau macam Kak Zee, topak RM300 sebulan, untung upline je. Terpaksa terima RM30 dari Kak Zee je. Kalau ada 1,000 orang first level, tak RM30. Nampak tak? Jangan pandang ya. Sen-sen. Sebab sen-sen je kan, orang paling kaya dunia kalau you baca majalah Forbes kan, tahun 2013, nombor pertama kan, terkaya di dunia kan, Carlos Slim Hello namanya. Dia mengalahkan Bill Gates kan, yang jual produk komputer satu dunia kan. Dia punya bisnes telco je. Dia baru serang satu Mexico je. Dah berbilion-bilion. Number one in the world. Tahun 2013. So, untung sen-sen ni kan, jangan pandang rendah kan. Kerana telah terbukti sekali lagi di sini kan, dua ikon dalam Tun Excel kan. Mazlan Abbas, income $500,000 sebulan menghampiri ya. Dan Kak Jah, baru buat 10-11 bulan, income sekarang dah RM200,000 lebih kalau tak salah. Nampak tak? Terkumpul bisnes. 6, 6 figure. Dan dua ikon ni kan dijangkakan by next year, you tengok income dia mesti sampai lebih kurang 7 angka lah. Sejuta lebih tak income, sejuta lebih sebulan. Nak buat apa ya? Fikir-fikir sendiri lah kan. Banyak orang susah, kita boleh bantu kan. Duit tak jahat tau, yang jahat kita sendiri kan. Depends pada kita punya niat, nawaitu. So dengan plan simple macam ni kan, kita permudahkan mana yang susah kan. Kawan-kawan saya cakap, kena cari orang ke Zah, buat macam ni kan. Saya kata, semua bisnes sebenarnya kena cari orang, melibatkan orang. Bisnes keranda sekalipun kan, customer dia siapa? Orang. Walaupun orang tu dah mati kan, still we dealing with people. So kalau you tak suka cari orang kan, buatlah macam saya, buat orang cari kita. Macam mana? Facebook kan ada, WeChat kan ada, WhatsApp kan ada, kita post iklan hari-hari. Jangan ajak orang join ya. Mereka sendiri akan terbuka hati ya. Tengok kita komit kan, dia akan tanya apa you buat tau. Hari-hari post bercuti sana sini ya bukan? InsyaAllah, mereka akan tanya. So kita pun buat benda santai-santai kan? Kita tak jual produk, kita tak jual top up. You jual top up ke? Orang cari you ke nak top up? Bukan lah, kita punya business unik. Produk kita keperluan kan, sekali kita sign up, orang akan auto top up, auto maintain. That's why saya kata dalam business ni untung tak banyak di awal kan, tapi saya guarantee dia menaik setiap bulan. Kalau turun pun graf ni tetap menaik. Kalau kita buat business lain, bulan puasa cukup lah kan? Orang nak tight budget kan, budget dia tight, so dia takkan beli produk yang lain-lain, yang orang kata pilihan. Tapi kalau top up, menjelang raya, makin bertambah kan, nak SMS, sibuk lah SMS. Raya lah, selamat hari raya lah, buka puasa lah kan, sibuk. So kita punya business is the best, number one lah. Produk keperluan yang orang pakai. You makan nasi mungkin sehari 4 kali lah, paling banyak kan. Tapi you guna handphone sehari berapa kali? 4 jam. Wallet tinggal kat rumah tak apa lagi ya. Kalau handphone tinggal kat rumah tengok sehari, dia punya sasau kan, macam orang gila. So dengan plan macam ni kan, saya ajar grup saya simple. You masuk kan, you tak payah cari orang. Saya kata kan,
you just recommend kat saya, ada tak dalam 10 orang kawan yang pakai handphone? Ada tak? Dalam 10 orang kan? Lebih ni kata. Simple kan? So semua pun orang ada kawan kan? Kalau tak ada kawan, saya rasa baik duduk kat hutan. Sebab kalau kita tengok dalam hutan pun monyet kan, seekor lompat, tiga ikut lompat. Monyet pun ada follower. Kalau kita tak ada follower, sedih saya. Ada orang beritahu saya pula kan? Susah lah buat ni kan? Perusahaan-perusahaan baru sampai habis, orang lari. Saya kata tak apa, orang lari je. Okay, you pergi dekat hospital, buat patah. Customer you confirm tak lari je, ha, you flip chat. Okay tak? So orang berjaya, kan? Orang berjaya dia cari jalan penyelesaian. Orang gagal, bagi alasan. Simple as that. You dekat takut yang mana satu, you tahu sendiri lah. Tak perlu saya bagi tahu. So kalau nak seribu daya, tak nak seribu daya. So you recommend dekat saya dalam 10 orang kan, yang pakai handphone. Saya tolong ceritakan kan, diorang nak join, saya letak under you. Okey tak? Deal? Simple. 10 orang. So bila 10 orang ni rasa senang, dia pun ada 10 kawan kan? So level 2 you jadi 100 orang. You tak sedar pun, saya pun tak sedar. Level saya dah 100 lebih. Sebab apa? Duplikasi. You bantu mereka. Kalau tak, yang ada hanyalah duplikuli. You buat business shop sendiri kan? So bila 100 rasa mudah, dia pun ada kawan dalam 10 orang. Level 3 you jadi 1000 orang. Nampak tak? Okey tak? Network simple macam ni kan? Saya nak you top up RM60 sebulan, ajar semua top up RM60 sebulan. Adakah top up RM60 ni kejam? Biasa-biasa je kan? So you tahu tak dengan you punya habit yang macam ni kan? Biasa-biasa, top up macam biasa, call macam biasa, guna internet macam biasa, top up sebulan RM60 kan? Dan ajar semua top up RM60, you terpaksa terima sekali lagi passive income lebih kurang RM8,040. Tak payah kira, saya dah kira. Matematik saya ni. So okey tak dengan plan macam ni? Sebab bila you top up RM60, you dah masuk plan B kan? Semua ni top up RM60, saya dah kira income you. Okey tak? Buat santai-santai. Tak perlu jual barang, tak perlu jual top up. Passive income you RM8,000 setiap bulan. Kenapa saya kata setiap bulan? Bulan ni you join, bulan depan you top up tak? Yes. Perlu ke saya remind you top up kan RM60? Tak perlu. You cari saya tak nak top up? Tak. Tapi you terpaksa terima tak RM8,000 lebih ni? Terpaksa. So apa lagi bisnes yang mudah macam ni? You bagi tahu saya. Tak ada lah. Semuanya berlaku dengan senang kalau you nampak, you nak buat. Ada cara dia. 10, cari 10, cari 10. Eh? Semua top up RM60. Passive income you RM8,040. Simple eh? And then bonus ketiga, yang ni kalau you rajin, boleh buat. Tak rajin pun tak apa kan, sebab ini bonus pilihan. Yang ketiga ni kalau you rajin, you taja seorang baru kan, setiap bulan you dapat 5% daripada income bulanan you tu. Katalah income bulanan you sekarang 1000 kan, you dapat cari seorang baru bulan ni, 5% daripada 1000 berapa? RM50. Eh? Tak payah kira, saya dah kira. Saya pandai matematik. Cekap sangat dengan bab duit ni kan. So kalau you dapat register 2 orang, you dapat extra 10% daripada income top up bulanan you. So katalah bulan tu income you 1000, bulan kedua you dapat cari 2 orang, dah mahir sikit kan. 10% daripada 1000 berapa? RM100. Dia simpan lagi. Dia tak bayar, dia simpan. Bulan ketiga you lagi pandai kan, you dapat cari 5 orang. So you dapat extra 15%. Daripada 1000 berapa? RM150. Kan? Bulan keempat, you pandai. You dapat cari 10 orang baru kan? You dapat extra 20% daripada income. 20% daripada 1000 berapa? 200. So benda ni 200 kan? So benda ni berlaku kan? Dalam masa setahun lah, sampai bulan 12, dia kumpul. Januari tahun berikutnya, 21 Januari, dia bayar bonus ni. Ni kita punya bonus tahunan, bonus ketiga ni. Okey tak? Saya ada grup kuasanya Aisyah kan? Sekarang income dia RM5,000. Kalau sebulan dia tak cari dalam 10 orang kan, dia kehilangan 20% daripada 5,000. 20% daripada 5,000 berapa? RM1,000. 20% daripada 5,000. So maksudnya sebulan kalau dia tak cari 10 orang, dia kehilangan 1,000 setiap bulan. 1,000 kali 12 bulan berapa? 1,000 kali 12 bulan, 12,000 bonus tahunan dia. Dia terpaksa terima. So jangan main-main ya bonus ni. So dia memaksa kita lebih rajin kan. Macam Mazlan Abbas, sekarang income dia mungkin RM400,000, RM500,000 kan. Kita ceritalah RM500,000 kan. RM500,000, 20% berapa? RM500,000, 20% berapa? RM100,000. Kalau dia tak cari 10 orang setiap bulan, dia kehilangan RM100,000 setiap bulan. RM100,000 kali 12 bulan,
1.2 juta. Macam tahap dia, kalau saya bagi 10 kad free lah. Kan? 10 kad free korbankan RM90 kali 10 baru 900 untuk dapat 100,000. Nampak tak permainan? So semakin banyak income, you semakin rajin. You terpaksa rajin. Dan bila you terpaksa rajin, income you makin naik ke makin turun? Nampak tak bisnes ni? Hebat, kalau you nampak. Saya nampak meremang semua bunyi. Kalau you faham betul-betul. Betul saya kata, you dah tahu benda ni 2-3 tahun yang lepas, saya tak hairan. You dah join 3 tahun lepas, saya tak hairan. You tak buat, saya hairan. You nampak tak beza ni? So simple saja. So you faham semua basic 1, 2, 3 bonus ketiga ni kan? InsyaAllah. You boleh cerita ke orang, you boleh convince orang. Kita tak boleh paksa orang eh, tapi kita boleh sharing. Cause sharing is caring. Saya selalu cakap kat tu dekat Facebook. So kalau you tak pandai, tak apa. Dalam bisnes ni tak perlu pandai. Yang penting, you tahu nak copy paste kan? Senang. Macam iklan saya dekat Facebook, you add saya, nama saya, Syed Zam. S-Y-D-D-Z-A-M. Syed jarak Zam kan? Atau you boleh search saya Syed Fadril. S-Y-D-D-F-A-D-R-I-M. Sama je. You search kat Facebook ni kan? You add saya. So you akan nampak saya punya iklan kan? Koleksi-koleksi iklan yang mau power. You share. You like, you share. Sebab bila you tak like kan, next saya punya iklan mungkin you tak terima. Sebab Facebook ni rupanya kita setiap kali kita post 30% je kawan kita yang dapat view. Yang lain tu kan dah banyak dia punya kan, orang update tenggelam iklan tu. So bila you like kan, dia akan timbul selalu. Itu tips tu. Dan saya nak you tolong ambil share ni kan, kalau boleh post hari-hari at least sekali. Kalau rajin 2 kali iklan. Kenapa? Kita nak kawan-kawan kita nampak kita komit dalam bisnes ni kan. Facebook kalau boleh letak gambar kita. Bukan gambar ayam, gambar kucing, bukan eh. Nampak profesional tu. Orang pun daripada jauh, kalau tak sempat jumpa kita, dia boleh back in dekat kita. Kita post SIM card laju-laju. Pakai post laju. So simple je bisnes ni. Apa kata susah? Permudahkan mana yang susah kan? Itu saja saya. Ada soalan? Dah habis. Saya setakat ini dah. Kalau tak ada apa, saudara so, khabar. Terima kasih Zam. Boleh tepukkan pada Cik Syed.